Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Mara Sofia binti Syahril dan Rakan Rafain pada hari ini ingin membentangkan tugasan projek akhir idea inovasi sosial kami BIPW 3112 Pemikiran Kritis dan Kreatif iaitu Clean the Goo, Save the Zoo. Untuk pengenalan, sektor pelancongan di Malaysia semakin hari semakin berkembang maju. Garis Bandar Rekreasi, Pemeliharaan dan Taman Negara dan Rancangan Pelancongan Negara pada tahun 1996 menggariskan beberapa ciri tarikan sektor pelancongan yang perlu diberi perhatian oleh pengusaha pelancongan. Antaranya, kawasan sekitar mestilah menarik dan mempunyai pelbagai aktiviti lestari bagi memastikan pemeliharaan dan pemeliharaan. Zoo juga merupakan tempat rekreasi yang mempunyai warisan dan kualiti budaya yang tersendiri. Walau bagaimanapun, pengurusan zoo kini berada pada tahap yang rendah dengan faktor pembangunan dan kemudahan mempengaruhi pemeliharaan dan pemuliharaan flora dan fauna. Assalamualaikum, nama saya Ahmad Syafiq Ali bin Manasram. Saya akan teruskan dengan latar belakang program kami iaitu Clean the Zoo, Save the Zoo. Zoo juga merupakan satu kawasan yang berlandaskan kepada alam sekitar dan menjadikan tarikan alam sekitar sebagai satu tarikan kepada pelancongan melalui koleksi haiwan-haiwan eksotik dan juga haiwan-haiwan yang jarang terlihat. Panel 2013 menjelaskan bahawa zoo merupakan persekitaran flora dan fauna yang dibina antaranya adalah untuk mempengaruhi sektor pelancongan sesebuah negara. Betty White pernah berkata, "People forget the good that zoos do. If weren't for zoos, we will have so many species that would be extinct today." Setiap zoo di negara Malaysia mesti mengambil inisiatif prinsip yang telah ditetapkan serta menyumbang kepada pengurusan dan pemeliharaan zoo yang teratur dan berkaedah. Ini adalah usaha untuk memastikan perancangan dan pembangunan dilakukan secara sistematik dan teratur. Operasi penyelenggaraan dijalankan dengan cekap dan terkesan dan kawasan sekitar dibina untuk memberikan keselesaan dan keselamatan kepada pengunjung. Seterusnya adalah objektif projek kami, iaitu yang pertama adalah memupuk semangat kerjasama dan mengeratkan hubungan silaturahim dalam kalangan masyarakat, di mana program kami dibuka kepada semua ahli masyarakat untuk bersama-sama membersihkan zoo dan dapat mengeratkan ukhuwah dalam kalangan masyarakat. Yang kedua adalah memberi peluang kepada masyarakat dalam menyumbang tenaga kepada biodiversiti. Dan yang ketiga, untuk memastikan kawasan pemeliharaan dan pemeliharaan haiwan sentiasa bersih dan menjamin keselesaan pengunjung. Seterusnya ialah penyiasatan masalah. Untuk penyiasatan masalah terdapat tiga masalah yang utama. Yang pertama ialah kawasan persekitaran zoo yang tidak terjaga. Hal ini demikian kerana apabila berlakunya pandemik COVID-19, kebanyakan pekerja terpaksa diberhentikan kerja. Yang kedua ialah kekurangan tenaga pembersihan pekerja zoo akibat diberhentikan. Hal ini berkait rapat dengan isu pertama, apabila ekonomi semakin merosot, kebanyakan pekerja terpaksa diberhentikan kerja dan kawasan persekitaran zoo semakin kotor. Yang ketiga ialah beban kewangan untuk menampung kos pembelian makanan haiwan. Apabila kekurangan pelawat dan juga kekurangan pekerja, pihak pekerja zoo tidak dapat untuk membeli makanan untuk haiwan dan ini akan menjejaskan kesihatan haiwan. Penglibatan merupakan salah satu aspek yang dilihat dalam cadangan idea dan inovasi sosial. Program Clean the Go, Save the Zoo merupakan program kemasyarakatan di mana perkara tersebut membuka peluang kepada semua masyarakat untuk menyumbang tenaga kepada biodiversiti seperti mana yang pernah dibincangkan pada topik yang sebelum ini. Penglibatan stakeholders iaitu sukarelawan secara individu ataupun kumpulan yang sudi berkecimpung dan menyumbang dana dan tenaga bagi menyelesaikan masalah seperti yang dibincangkan. Bentuk penglibatan adalah dilakukan dengan menjayakan pembersihan dan sudut fotografi seperti yang pernah diterangkan dalam model logik adalah dengan kaedah pembayaran bersama binatang di zoo.
So, this is how the penglibatan of the stakeholders akan dilakukan dalam program ini. Sekian terima kasih daripada saya. Program Clean the Goose, Save the Zoo dipromosikan oleh Chenani by APM Sri Radal, Ketua Program Nohanani Balkis binti Razak, Penolong Ketua Program TVA APM Tamil Chalbam, Setiausaha Ahmad Syafiqani bin Muhammad Asram, Naib Setiausaha Syarif Hafizah binti Said Azhar, Bendahari Nur Adahari binti Abdul Wahab, Isko Perancangan dan Pengurusan Maria Sofia binti Syahri dan H. Chantini AP Subramaniam, Isko Chaman Aisyah Fika binti Mat Yazid dan Isko Disiplin dan Keselamatan Nurul Ain binti Aminuddin Muhammad Ifa Izuddin bin Azlan. Di bawah kelestarian pula, untuk mengekalkan keberadaban dalam industri, organisasi akan mengadakan program latihan dengan bertemakan Clean the Goose, Save the Zoo. Organisasi akan melakukan pelbagai aktiviti yang menarik untuk melatih jati diri kepada rakyat terhadap haiwan-haiwan di zoo. Pertemuan dan pergaulan ini akan menunjukkan kerjasama yang baik daripada rakyat kepada organisasi. Organisasi juga menganjurkan free talk tentang kebersihan zoo supaya mereka dapat memastikan kawasan pemeliharaan dan pemuliharaan haiwan sentiasa bersih. Rakyat Malaysia yang mengambil bahagian dalam program ini akan menerima sijil penyertaan yang diiktiraf. Ia juga akan memupuk semangat masyarakat dalam menyumbang tenaga kepada biodiversiti. Saya akan membincangkan kreativiti dan inovasi yang dilakukan untuk menjayakan kerja amal ini. Pertama, menawarkan perkhidmatan sesi fotografi bersama haiwan di zoo. Sesi fotografi boleh menarik minat pengunjung dan wang yang terkumpul akan dijadikan sebagai dana tambahan dan disalurkan kepada pihak zoo bagi menampung kos pemuliharaan dan pemuliharaan haiwan serta menaik taraf fasiliti di zoo. Seterusnya, menyediakan sijil penghargaan, serbuk hati dan mata merit kepada setiap peserta yang menyertai sebagai token penghargaan. Usaha ini juga sebagai cara menghargai sokongan masyarakat yang menyumbang masa dan tenaga di samping menarik perhatian lebih orang awam untuk menyertai. Sekiranya peserta terdiri daripada kalangan pelajar, universiti atau sekolah, tambahan mata merit akan diberikan. Selain daripada sesi fotografi dan juga pemberian sijil penghargaan kepada peserta, keunikan program ini juga membantu organisasi untuk memperluaskan lagi informasi terhadap keadaan haiwan dengan cara berkolaborasi bersama agensi atau pelbagai persatuan di sekitar Melaka, mampu untuk memperbesarkan lagi skop program, malah mampu untuk menampung kos operasi zoo. Begitu juga, program ini membuka slot bagi penyertaan kepada setiap sekolah dan juga universiti di sekitar Melaka secara berkala supaya keadaan di dalam dan di luar kandang haiwan di zoo sentiasa dipantau dan disayangi oleh mereka. Hal ini dapat memupuk lagi semangat kasih sayang mereka terhadap haiwan-haiwan dalam pada yang masa yang sama mampu untuk menyemarakkan lagi semangat kerjasama dalam pasukan. Seterusnya, saya Aisyah Fira binti Mat Yazid dan Irfan akan menerangkan berkenaan perbincangan iaitu impak idea inovasi ini kepada kumpulan sasar dan kepada komuniti. Impak kepada kumpulan sasar iaitu para sukarelawan ialah ia dapat memupuk kerjasama dan sifat tolak ansur kerana para sukarelawan perlu bekerja di dalam kumpulan. Ia dapat mengeratkan hubungan silaturahim, menanam sifat cinta akan keindahan flora dan fauna, memberi kesedaran tentang kesusahan para pekerja zoo, membentuk kepribadian dan nilai-nilai murni dalam kalangan sukarelawan dan menambah ilmu pengetahuan serta pengalaman. Itu sahaja daripada saya. Seterusnya, Irfan akan menerangkan impak yang seterusnya. Terima kasih. Okay, seterusnya saya sambungan daripada saudari Ain tadi. Impak program inovasi sosial ini kepada komuniti ialah ia dapat menjadikan kawasan zoo ini sentiasa bersih dan ceria. Selain itu, ia dapat memupuk semangat cinta terhadap haiwan dan alam sekitar. Seterusnya, program ini dapat menambah tenaga pekerja di dalam zoo tersebut. Selain itu, ia juga dapat menjamin kesihatan mental dan fizikal haiwan kerana program ini menjadikan kawasan zoo tersebut bersih dan seterusnya menjadikan ia menjadikan haiwan tersebut dalam keadaan gembira without stress. Seterusnya, ia dapat menarik minat masyarakat untuk melawat zoo ini dan akhir sekali, ia dapat menaik taraf kemudahan dalaman dan luaran zoo.
sekiranya seperti yang kita tahu, apabila mereka melakukan program seperti ini, ia akan melihat kembali kepada kemudahan-kemudahan yang telah disediakan, membersihkan kemudahan tersebut yang menyebabkan mereka ingin menaik taraf kepada kemudahan tersebut. Sekian. Program Clean the Goo Save the Zoo telah berlangsung di Zoo Melaka. Pelbagai aktiviti yang telah diadakan dan mendapat sambutan yang meriah daripada orang ramai. Tujuan program ini diadakan adalah untuk menyedarkan komuniti masyarakat tentang spesies haiwan liar yang semakin terancam dan pupus. Selain itu juga, program ini untuk membantu pekerja-pekerja di Zoo Melaka dengan membersihkan kawasan kandang haiwan dan mengutip dana daripada orang ramai. Dana yang telah dikumpulkan akan diberikan kepada pihak pengurusan Zoo Melaka untuk membantu dalam segi makanan, alat-alat pembersihan dan menaik tarafkan kawasan zoo. Hal ini kerana kesan pandemik COVID-19 telah menyebabkan orang ramai kehilangan pekerjaan. Oleh itu, program ini dapat membantu dalam menyumbang saran tenaga pekerja. Dengan adanya program ini, kami berharap semangat cinta akan haiwan dan alam sekitar dapat dipupuk dalam jiwa masyarakat dan spesies haiwan liar dapat dikekalkan pada masa akan datang.